Sebanyak 500 kotak rezeki harian metro bernilai RM75,000 diagihkan kepada golongan B40 di bawah inisiatif Hijrah Bermula Dari Hati menerusi program titipan kasih harian metro TKHM bersama Hijrah di Yayasan Warisan Batu Kuala Lumpur pada Sabtu. Program itu adalah kerjasama antara The News Straits Times Press, Berhad NSTP Harian Metro dan Hijrah untuk membantu keluarga di sekitar Lembah Kelang yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Kerjasama itu termeterai dalam satu majlis ringkas di Yayasan Warisan Batu di Kuala Lumpur mengikut prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Pengarang kumpulan Harian Metro Hussein Jahid berkata, 500 kotak rezeki yang disediakan adalah pembahagian kepada 5 kawasan Majlis Perwakilan Penduduk MPP iaitu Mukim Batu, Lembah Pantai, Titi Wangsa, Setiawangsa dan Wangsa Maju. Dan alhamdulillah pada kali ini kita mendapat kerjasama daripada Hijrah iaitu satu produk prima, susu prima keluaran daripada Etika. And apa yang kita lakukan pada hari ini adalah kita bantu golongan yang terkesan akibat pandemik COVID-19 di kawasan Kuala Lumpur ini dan kita berikan sebanyak 500 kotak rezeki. Jumlah keseluruhan derma pada hari ini dah kalau nak ikutkan satu kotak tu berisi barangan keperluan yang berjumlah kira-kira RM150 untuk setiap orang dapatlah. Dan apa yang kita tahu disebabkan oleh pandemik COVID-19 ini banyak penduduk di kawasan Madani yang terkesan, kan? Yang terkesan ada antaranya yang hilang pekerjaan, ada yang hilang mata pencarian, hilang keluarga dan sebagainya lah. Dan itu saya rasa timbul ataupun wujudnya prasangka yang mengatakan kita ni wajib membantu mereka lah. Dan alhamdulillah kita dapat bantuan ataupun dapat rakan niaga daripada Etika dan melalui produk Hijrah dia. Hadir sama MPP Batu, Datuk Yahya Mat Ghani, pengarah JKM WPKL, Cik Sam Suzuki Cik Noh, pengarang berita Harian Metro Nur Azam Abdul Aziz dan pengurus strategi komunikasi dan pemasaran NSTP Kamarul Aznam Kamarul Zaman. Sementara itu, Wakil Jenama Hijrah, Pengurus Kanan Perhubungan Kerajaan Muhammad Zurairi Mustafa berkata, pihaknya mahu menyampaikan erti hijrah yang sebenar menerusi kempen Hijrah Bermula Dari Hati. Selain daripada mendekati golongan terkesan dari COVID-19, kami Hijrah akan mendekati golongan-golongan yang terkesan daripada COVID-19 yang mana untuk menjaga mereka menderma katil sakit. Titipan kasih Harian Metro adalah sebuah inisiatif tanggungjawab sosial korporat Akbar Harian Metro bagi meringankan beban golongan fakir miskin, rumah kebajikan dan golongan kurang bernasib baik dengan memberi bantuan berupa barangan keperluan asas.